Sejajar dengan inisiatif Hijau KL 2017, sempena sukan SEA ke-29 pula, kebersihan di sekitar ibu kota, khususnya lokasi tumpuan, diberi perhatian penuh. Dengan peralatan pembersihan pelbagai guna menggunakan motor elektrik, dilihat dapat memudahkan kerja pembersihan di kawasan tumpuan tinggi pengunjung yang dijangka sesak sepanjang temasya itu berlangsung. Nadia Mohsin ada butirannya. Bagi mencapai tujuan ini, Alam Flora Sdn Bhd memperkenalkan beberapa mesin terbaru berkonsep hijau yang dilengkapi dengan pelbagai fungsi seperti mesin mikro sapuan dan vakum elektrik, skuter elektrik serta basikal roda tiga elektrik. Ketiga-tiga peralatan ini mempunyai ciri-ciri yang mampu meminimumkan degradasi kualiti persekitaran, mengurangkan pelepasan karbon serta menjimatkan tenaga dan sumber asli. Kita telah beli lebih kurang 3 buah at the moment sebagai trial selama 2 bulan dan kita telah menggunakan mesin ini juga di semua venue-venue SEA Games kita dan juga yang electric bicycle tadi dan juga motor skuter tadi So 3-3-3 each lah. Yang bicycle tu ada 12 12 unit dan yang skuter pun ada juga 10 unit. Tidak. Kita at the moment kita pakai sukan SEA sebab sukan SEA telah adalah merupakan agenda yang penting sekarang ini. But insyaAllah there will be an increase. Kita sedang dah order pun. It will come. Mesin mikro sapuan dan vakum elektrik dianggarkan bernilai RM120,000 seunit sementara skuter dan basikal elektrik pula masing-masing berharga sekitar RM2,000 dan RM3,000 seunit. Batan pembersihan ini yang mempunyai fungsi pelbagai guna merupakan rekaan dan reka bentuk dari sebuah syarikat di Itali yang mempunyai pengalaman lebih 80 tahun dalam pembikinan peralatan seumpamanya dan difahamkan mesin ini mempunyai kapasiti untuk membersihkan kawasan yang berkeluasan lebih 7,000 meter persegi dalam masa 1 jam. Mesin ini boleh digunakan selama 8 jam sehari dengan jaminan selama 7 tahun. Terdahulu, seramai 160 peserta menyertai perlumbaan Alam Flora City Hunt bermula dari dataran di BKL. Acara pelepasan peserta disempurnakan oleh Pengarah Eksekutif Pembangunan Sosioekonomi di BKL, Dato' Ibrahim Yusof. Nadia Mohsin, NTV7.